السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أما بعد نسينا سليمان الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون dan kami tidak menurunkan kepada kaumnya sesudah dia meninggal itu satu pasukan pun dari langit dan tidak layak kami menurunkannya tidak ada siksaan atas mereka melainkan satu teriakan suara saja maka tiba-tiba kesemuanya mati di sini kita telah huraikan bagaimana Habib Al-Hajar dan orang yang seangkatan dengannya yang mati syahid mempertahankan Islam mereka ini menjadi golongan mukramin kata Sufyan As-Sawri daripada Asim al ahwal daripada Abu Mijlas apa yang dimaksudkan dengan mukramin itu maknanya orang yang dimuliakan kerana keimanan keteguhan maka dihapuskan segala dosa ditinggikan darjat letakkan tempat orang yang paling tinggi di sisi Allah SWT itu salah satu maksud yang dikemukakan oleh Al-Imam Al-Mawri dalam Nukat Wal-Uyun Kemudian Allah menyatakan wa ma anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas sama' wa ma kunna munzilin. Kami tidak menurunkan kepada kaum yang sudah diwafat itu, dimati syahid itu, satu pasukan pun dari langit dan tidak layak untuk kami menurunkannya. Jadi Allah memberitahu kepada kita dia menghukum kaum yang degil itu kerana pembunuhan yang mereka lakukan terhadap utusan-utusan Allah dan juga pendakwah-pendakwah itu. Kerana mereka mendustakan Rasul-Rasul, membunuh para walinya, maka Allah menegaskan dia tidak akan menolongkan malaikat untuk minasakan mereka. Akan tetapi satu yang dilakukan, ditetapkan oleh Allah untuk mereka iaitu as-saykhah. Tak ada satu siksaan yang besar yang Allah turunkan sama ada burung ababil ke ataupun datang banjir seperti zaman Nabi Nuh ke tidak. Yang Allah utuskan hanya satu pekikan saja. Kata Abu Bakar Al-Jazairi dalam tafsirnya Isul tafsir yang terdapat para ulama tafsir muhdathin beliau mengatakan bahawa mungkin yang melakukan perkhidmatan itu adalah malaikat Jibril ataupun malaikat-malaikat yang lain dan telah saya huraikan di awal-awal dahulu setengah mereka mengatakan tempat ini adalah Pompei yang berada di Itali bahawa apa yang dikatakan di Antakya seperti kata Jamaluddin Qasimi itu kurang tepat kerana tempat itu tidak pernah menyaksikan kemusnahan kalau kita baca ayat ini menunjukkan kemusnahan yang besar berlaku sebenarnya jadi para ahli tafsir mengatakan Allah mengutuskan kepada mereka Jibril dan dia mengambil dua tiang pintu gerbang kota tersebut berteriak satu kali maka tidak ada satu pun yang tinggal semuanya hancur dalam kuliah yang lalu saya ada huraikan kepada tuan-tuan ayat-ayat yang menceritakan tentang azab Allah SWT turunkan antara azab ini dipanggil azab hissi iaitu azab yang turun secara fizikal dan kesannya nampak ini Termasuklah contohnya al-gharab wa tufan contohnya banjir besar yang berlaku pada zaman Nabi Nuh kita baca surah al-kabut dan, dan surah-surah yang lain falaqad arsalnahu ila qaumihi falabisa fiihim alfasnatin la khamsina ama fa akhazahum tufan wa hum zalimun kami telah mengutuskan nuh kepada kaumnya lalu dia duduk berdakwah selama 1000 tahun kurang 50 maka mereka telah pun dikenakan azab tufan banjir besar tufan ni bahasa arab pada banjir yang besar fayadhan kemudian Allah menceritakan juga kepada kita bagaimana Firaun ditenggelamkan dalam air fa akhaznahu wa fa nabadhnahum fil yam fanzur kayfa kana zalimin dan surah Qasas ayat ke-40 Kami kenakan dia dan juga tentera-tenteranya Kami bantai mereka dalam air laut itu Dan lihatlah kesan kepada mereka yang berkelakuan zalim Dalam kes Sabak pula Kita baca dan contohnya surah Sabak ayat ke-16 Fa'aradu fa'arsalna alihim sayil al وبدلناهم بجنتين جنتين زوات يأكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل ولكن كدقيلان كبجاتان penyimpangan mereka lakukan itu berpalingnya mereka daripada ketapan Allah SWT maka ke, kami kenakan untuk mereka satu banjir besar pecah empangan itu dan kebun yang sama ini indah Sarat dengan buah-buahan semuanya tinggal buah-buah yang tidak boleh dimakan sedikit saja buah bidara yang ada zalika jazainahu mimma kafaru wa mujazi ila al kafur dan itulah balasan kami kepada yang kufur Maka ada tak balasan lebih baik daripada itu untuk si kafir Dan ada juga berkaitan dengan rih Iaitu angin bila Allah tak, tak ceritakan kepada kita surah Fussilat ayat ke-15 dan ke 16 fa amma adum fastakbaru fil ardi bighairi haqq wa qalu man ashaddu minna quwwah aw lam yaraw anna Allah alladhi khalaqahum wa ashaddu minhum quwwah wa kanu bi ayatina yajhadun ni kaum ad yang dulu besar dan kuat mereka mengatakan dengan penuh kedegilan dan juga bongkak siapa yang lebih kuat daripada kami maka Allah Taala menjawab apa kamu mereka tak melihat Allah menciptakan mereka Allah lebih kuat daripada semua ini apa yang mereka sangkakan mereka ni memang ingkar kepada perintah Allah SWT Maka begitu juga Allah mengirimkan batu-batu Contohnya surah Al-Kabut ayat ke-40 Fakulana akhazna bi zambih Faminhum man arsalna alaihi hasiba. Semua orang dah dikenakan dengan dosa mereka lakukan. Antara mereka ini yang dikirim ke antara mereka ini, batu. Batu-batu menghempap mereka. Kita juga baca kisah batu ni berlaku kepada ashabul fil. Surah al-fil yang semua kita menghafalnya. Tarmihim bihijarati min sijil. Itu juga Allah SWT kenakan hukuman kepada mereka yang degil ini. Al-ju' wal-atash wadikul ini kelaparan dan juga kehausan. Dahaga dan juga sempitnya rezeki Ini contohnya Allah menceritakan surah surat Nahal surah Lebah وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنؤم الله فأزاقها فأزاقها الله لباس الجوع والخوف ما كانوا يصنعون Allah bawa contoh pada satu tempat yang asalnya kaya raya, tenang, aman datang rezeki melimpah ruah daripada semua penjuru lalu mereka kufur pada Allah maka Allah kena ke mereka menyelaputi mereka dengan kelaparan dan ketakutan atas apa yang mereka lakukan juga azab ini disebut oleh Allah dalam bentuk yang kelima iaitu ditenggelamkan di muka bumi seperti yang berlaku pada Qarun dalam surah Al-Qasas ayat ke Bihi فَخَسَفْنَا Bidarihi وَبِدَارِهِ الْأَرْضِ فما كان له من فئه ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين kami tenggelamkan karun ini dengan rumahnya sekali dalam bumi tak ada siapa yang dapat membantunya ini rupa-rupa azab yang Allah SWT turunkan begitu juga saya jelaskan sebelum ini tentang al-maskhu al-maskhu ni itu tahwil surah ila ma huwa aqbah minha Allah pernah menukarkan rupa manusia menjadi rupa binatang contohnya dalam surah al maida. Kul hal lana biyukum bi syarrin min dhalika masubatan indallah mal'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhu al-kirata wal khanazira wa 'abada tawut ulaiqasharun makanan wa adalu an sawai sabil ini adalah golongan yang pernah Allah tukar mukanya menjadi beruk babi dan juga penyembah penyembah berhala dan yang kita bincangkan ini saikhah ha, saikhah ni juga disebut dalam beberapa tempat daripada al-Quran contohnya surah hud wa akhazalladhina zalamu saikhah Fa'asbahu fi diarihim jathimin Lalu orang-orang zalim itu ditimpa oleh pekikkan Maka mereka menghadapi hari pagi besok dalam keadaan bergelimpangan Mati habis semuanya Kata Imam Qurtubi dalam tafsirnya Jami' al-Hakamil Quran Bahawa sayikhah ini adalah Sayikha bihim famatu Wa qila sahha bihim jibrilu Wa qila ghairuh Wa kala idhan kanat sayihatan syariatan Khala'at kulubuhum Kulubahum Ini kataan sayikhah dalam Quran Berulang beberapa kali yang paling banyak disebut dalam surah Yasin ini Iaitulah di pun dia, ceritkan di kepada mereka sama ada Jibril dan malaikat-malaikat lain dan suara pekikan yang sangat kuat itu sehingga mencabut menggugurkan hati-hati mereka. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Jadi menceritakan tentang azab yang pernah Allah turunkan ini juga kalau kita baca iaitu antara azab yang diturunkan juga adalah al-azab al-ma'nawi. Juga Allah pernah kenakan azab bersifat dipanggil tadi kalau tadi eksternal nampak kat luar kesan fizikalnya tetapi ada juga azab bersifat maknawi siksaan yang datang dalam bentuk dalaman jadi ini antara yang Allah nyatakan dalam surah Al-Baqarah ini topik ini tuan-tuan saya sentuh untuk tuan-tuan faham. Ini satu pendekatan namanya tafsir mawdu'i. Kita petik ayat-ayat yang berkaitan dengan azab ini untuk dibincangkan dalam satu kursus Yang satu daurah. Ini pendekatan dipanggil sebagai mawdu'i. Tuan-tuan dibaca tafsir mawdu'i sebagai contohnya antara ditulis oleh Prof Datuk Dr. Zulkifli Yusof Hafizahullah, Datuk Dr. Zaini Ujang. Boleh baca tentang tafsir mawdu'i ini untuk kita memahami konteks ayat-ayat azab yang diturunkan oleh Allah SWT untuk dikumpulkan dalam satu munasabah dibincangkan. Quran ini dia ibarat satu hidangan lazat, makdubah. Makdubah ni hidangan yang lazat. Kalau kita pergi sebagai contohnya satu open house. Ada di sini mie hun di situ ada nasi ayam, di situ ada nasi dagang, di situ ada sate, ada berbagai-bagai. Kita boleh menikmati semua itu sekaligus ataupun bila kita makan nasi ayam, nasi ni ini disiplin dia. Ini benda yang kita makan, tak campur benda lain. Tak boleh pula kita ambil asam untuk makan dengan buah, letak pula dalam sebagai contohnya nasi ayam maka ini mungkin tak berapa tepat dia suruh nak boleh saja tapi dia suruh ketersusunan disiplinnya dia dalam konteks bila dia tarik keluar dalam satu-satu bab itu maka jadi dia tafsir maudu'i jadi itulah ibarat Al-Quran bila kita baca surah Al-Baqarah ada kisah tentang Yahudi ada kisah tentang Munafiqun ada kisah tentang bapa dan anak Nabi Ibrahim dan Ismail itu ada cerita tentang jihad ada cerita tentang pesaka ada cerita tentang muamalah Maka itulah letaknya makdubatul Quran. Quran sebagai satu hidangan yang menghidangkan buat kita berbagai bagai perkara. Maka kembali kepada bentuk azab bersifat maknawi ini yang pernah berlaku kepada manusia. Ya Allah nyatakan soal Baqarah contohnya. Suma antum haulai taqtuluna umfusakum wa tukhrijuna fariqa minkum midiarihim. Tazaharuna alaihim bil ithni wal udwan. Wa iatukum usara tufaduhum wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum. Afatu'minuna biba'adil kitab wa takfuruna biba'ad. Fama jazau ma yaf'alu thalika minkum خزي في الحياه الدنيا ويوم القيامه يردون الى اشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون Kemudian sikap kamu ni membunuh sama sendiri Menghalau orang lain keluar daripada tempat kamu Melakukan perkara-perkara yang mungkar Bil ismi wal udwan Pemusuhan Maka lalu Allah nyatakan Apakah kamu beriman dengan sebahagian kita Menolak yang lain Dan balasan kepada orang berkelakuan demikian Adalah kehinaan di dunia Ini juga satu azab daripada Allah SWT Mana-mana bangsa yang Engkar perpintah Allah akan ditimpa penyakit khizi ini Kehinaan Ini dapat kita lihat Ruang Arab itu berapa ramai jumlahnya beratus ratus juta Campur dengan Mesir, Iraq, Jordan Dan berapa negara Arab Arab yang lain Tapi takkanlah tak boleh lawan Umat Yahudi yang bilangannya tak sampai beberapa juta itu Kalau berhimpun Yahudi keseluruhan dan dunia Tempat itu tak dapat dibandingkan dengan ratusan juta orang-orang Islam Yang ada di kalangan orang Arab saja Tak masuk orang Islam di tempat yang lain Tapi tak boleh buat apa-apa ke? Inilah di antara azab yang Allah berikan kepada kita Bila kita menceritakan tentang azab berlaku kepada kaum menentang Habib Najar ini Ia juga boleh berlaku kepada kita Kerana kaedah yang kita pelajari dalam Al-Quran Al-Ibratu bi-umumil lafzi La di khusus sabab pengajaran dalam penelitian kepada al-Quran ia berlaku untuk semua zaman untuk dikaitkan bukan untuk dibataskan pada sesuatu waktu penurunannya semata-mata maka dengan demikian kita akan melakukan hajrul Quran iaitu meninggalkan al-Quran juga antara azab yang Allah berikan di surah ini fadhihah fadhihah ini maknanya dibukakan kaiban-kaiban -ka yang dilakukan itu. Contohnya kita baca dalam surat Taubah. Ya hazal munafiquna an tunazala alaihim suratun tunabihum mimma fi qulubihim. Kuli stahzi'u inallaha mukhrijun ma tahzarun. Orang munafik ini berusaha untuk menyembunyikan hakikat diri mereka iaitu penentangannya, kekufurannya tetapi Allah Taala sentiasa mendedahkan kaiban-kaiban -ka mereka itu. Ini adalah satu tekanan untuk mereka yang bersifat dengan sifat nifak bahawa Allah akan mengazab orang yang munafik ini kok mana pun akan terdedah juga keaiban dan kejahatan yang bersarang dalam diri mereka lagi tuan-tuan berkenaan dengan azab ini yang Allah berikan jangan kita baca ayat ini setakat itu dan tidak perasan dia boleh mengenai diri kita kerana antara azab bersifat maknawi yang juga berlaku kepada orang Islam pada hari ini iaitulah Al-Ihana Al-Ihana ni makna satu penghinaan yang Allah berikan berulang-ulang dalam Al-Quran kita dapat lihat perkataan muhina ada muhana ada contohnya yudha'afu lahumul azab yaumal qiyamati wa yakhlud fihi muhana ini surah Furqan menceritakan tentang orang yang sentiasa melakukan dosa besar tanpa bertaubat nanti kita akan lihat tentang sifat-sifat ini yang mengundang kemurkaan Allah dan azabnya turun bukan saja kepada kafirin tapi juga kepada mukminin fasikin kita nak menghindari sifat-sifat itu Kerana kita mempelajari al-Quran dan hendak supaya sifat-sifat yang baik itu kita ambil dan sifat-sifat buruk itu kita letak sempadan jangan mengharunginya wallahu alam wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahirabbil alamin wabarakatuh wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh